Senang bagi air kopi terus lah. Tak payah cakap. Tak payah cakap macam tu. Boleh. Bila saya ada satu kat tu. Maybe you pemenang hati di Nora Medina. Dia dah lama tak nora air. Hai, Sofian. Tahu orang awak macam ni. Awak sedang berfikir? Ya. Fikir apa tu? Saya tengah fikir nak makan apa pun puasa ni. Tapi si mata terkeluar dah. Haa, nak. Mana makan apa? Saya nak makan. Okay, see you tomorrow. Phone touch back, okay? Phone letak mana? Lepas tu yang Q saya siapa ni? Saya Q awak. You, siapa nama? Ha? Nama awak siapa? Su. Macam tadi. Ku sebut namamu. Saya akan buah tau. Buah. Lagu apa tu? Bro, lagu apa bro? Phone letak mana? Lepas tu yang Q saya siapa ni? Saya Q awak. You, siapa nama? Ha? Nama awak siapa? Su. Kenapa puasa ni? Tapi si mata terkeluar dah. Haa, nak. Mana makan apa? Saya nak makan. Okay, see you tomorrow. Phone touch back, okay? Senang bagi air kopi terus lah. Tak payah cakap. Tak payah cakap macam tu. Boleh. Bila saya ada satu kat tu tu. Maybe you will do this. Macam tadi. Sebut namamu. Saya akan buah tau. Buah. Di depan ni. Saya akan ke depan ni tau. Lagu apa tu?